Hi guys, Tim Malaya, we are back. Aku masih dengan adik. Hari ini kita akan react kepada Gakari Spin Mindset Live. Okay, all the links are down below. Kalau korang nak subscribe or apa, ada dekat link kat bawah. Jangan lupa follow kita orang, okay? Jom, dive. Slap bass. Funky. Siapa ini?
berbual lagi. Kalau tiga ni nombor tiga. Macam ni. Gempak. Okay, masih okay? So guys, tu Gakarik Spin. Kita nanti kita sum up lah. Kita dengar-dengar dulu. Kita jumpa on next video. Bye-bye.